السلام عليكم ورحمة الله وبركاته للنبي الكريم وعلى آله وصحبه الكرام وإلى روح والدينا ومعلمينا وذوي الحقوق واجبات علينا أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين يا رب سليمان ويا رب إبراهيم يا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا يا ربنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin na'am Hamidum Majid Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Thumma Alhamdulillah Yang dimuliakan Tuan Pengurusi Masjid Tarik Stongkat Serta Jawatan Kuasa Yang dimuliakan Tuan-Tuan Haji Puan-Puan Hajah Jama'ah Duha Sedang hadirin hadirat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Alhamdulillah Thumma Alhamdulillah Sebanyak-banyak tinggi tinggi Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Alhamdulillah kerana di saat dan ketika ini Allah Subhanahu Wa Taala sediakan ruang kita berpeluang. Hari ini Allah Taala sediakan masa kita berkesempatan. Hari ini Allah Taala sediakan kita sehat, kita diberi kekuatan untuk kita hadir ke salah satu masjid dari masjid-masjidnya Allah Taala. Alhamdulillah, ada ruang Allah Taala beri kita peluang betul. Syukur sangat. Alhamdulillah ada masa Allah beri kita kesempatan. Alhamdulillah ada yang kuat Allah beri kita ada sehat Allah beri kita kekuatan. Jadi syukur kehadirat Allah Subhanahu tiga perkara ni rasanya banyak lagi apa perkara. Namun tiga perkara ni satu perkara yang sangat beruntung siapa yang dapat. Ya pagi ni beruntung luas tempat. Tak peluang pula datang. Masa panjang 24 jam. tak sempat pula. Badan sehat bukan kepalang. Kau tak kuat. Ha, jadi tuan-tuan Allah Taala kurniakan tiga ni subhanallah ni nikmat yang Allah Taala kurniakan. Kenapa kita hari ni dapat hadir kerana yakin, iman kita betul kepada Allah atas janji-janjinya. Duduk majlis ilmu ada manfaatnya. Itu kan janjinya. Ya, eh, sembahyang-sembahyang contohnya tadi alhamdulillah kita dah sembahyang, sembahyang tasbih ramai-ramai sama-sama ada manfaatnya. Ya, eh, janji Allah melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ampunkan 10 dosa. Sepuluh ha, 10 dosa, 10 jenis dosa diampunkan. Jadi alhamdulillah ya sedikit masa ni mudah-mudahan ada manfaat untuk kita dan insya-Allah manfaat itu tuan-tuan dia sampai ke akhirat sana. Hari ini sama samalah jangan kita terlalu sangat mengejar bayang-bayang, bayang-bayang akan hilang. Mari kita kejar cahaya, bayang-bayang ikut kita ha, macam itulah. Tak kata Kejarlah bayang-bayang, dunia kejarlah. Kejarlah dunia. Nanti dia hilang kita tinggalkan. Kejarlah akhirat, itu cahaya. Dunia ikut kita insya-Allah. Ya Allah urus urusan rezeki kita sebab kita kejar cahaya. Rezeki yang Allah Taala bagi tu ibaratnya pun macam bayang-bayang lah kalau dunia lah. Kejar saja tuan-tuan cahaya. Insya-Allah bayang-bayang kejar kita je. Jangan khawatir. tu. Ha ni ni sungguh-sungguh lah. Saban waktu saban hari. Insya-Allah rezeki Allah susun. Dia Allah Taala susun rezeki kita sempurnanya. Dan bila kita menyusun rezeki apa jadi? Kepapaan terbayang-bayang depan mata kita. Bukan bayang-bayang, kepapaan. Datang terbayang-bayang depan mata. Bila kita cuba mengurus rezeki, sebab rezeki urusan Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan sedang hadirin hadirat dikasihi Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan terus dalam kitab kita iaitu kitab panduan ilmu fiqh bab solat jilid pertama Syekh Umar Al-Khatib Al-Khatib insyaallah. Dengan musannif yang kita tahu penyusun kitab kita siapa dia iaitu Tuan Haji Muhammad Saleh Ibn Hamid Abdul Hamid Saleh bin Abdul Hamid ha, lupa pula kan Siapa penyusun dia, dia? Haji Muhammad Soleh Ibn Abdul Hamid. Jadi insyaAllah mudah-mudahan ada manfaat yang kita sama-sama ha, ngaji lah. Walaupun semua dah tahu ni, tak ada seorang pun yang tak tahu tentang sembahyang. Semua dah tahu. Jadi insyaAllah akibat meninggalkan sembahyang. Apa akan hadiah yang diperolehi bagi orang yang meninggalkan sembahyang? Ha, bagi kita memang dah lah, memang tak pernah lah nak tinggalkan sembahyang. Tidak akan lah. Kita ni hamba yang tidak akan nak tinggal tidak akan tinggal gas sembahyang tak akan kalau kita ada perasaan malu malu kita pada Allah kan malu kita nak tinggal gas sembahyang lagi apa kita ada perasaan kasih pada Allah segan kita nak tinggal sembahyang satu lagi kita ada perasaan rindu rindunya dengan Allah dia punya wasilahnya melalui sembahyang nak jumpa Allah besok hari ini ada dekat dunia di kandung badan ni sembahyang yang lain-lain mungkin kita tertinggal zakat mungkin kita tertinggal Mungkin kita tertinggal haji, mungkin kita tertinggal puasa, tapi tertinggal sembahyang ni Allah. Maka rosaklah segala amal yang itu. Datang kenapa? Bila amal kita sembahyang kita rosak akan rosak yang lain-lain. Di muka surat yang keempat. ini tak salah muka surat ni. Akibat meninggalkan sembahyang dan kita-kita insya-Allah tak akan tertinggal, tak akan meninggal. Eh, meninggal tu meninggal, tak akan meninggalkan sembahyang. Kita calon-calon meninggalkan. Oleh kerana dalil tentang wajibnya sembahyang begitu jelas, mana? Begitu jelas sekali daripada Al-Quran dan Hadis, maka barang siapa mengingkarinya, kafirlah ia. Sekali lagi, oleh kerana dalil tentang wajibnya sembahyang begitu jelas sekali daripada Al-Quran dan Hadis, maka barang siapa meninggalkannya, kafirlah ikut kitab kita ni lah. Maka meninggalkannya, jadi kafir kalau dia tak percaya akan hukum sembahyang. Kenapa tak sembahyang? Malas, tak kafir lagi. Kenapa tak sembahyang? Penat, tak kafir lagi. Mengapa tak sembahyang? Tak ada tak ada guna pun sembahyang. Orang kafir tak sembahyang pun rezekinya tengok melimpah ruah. Kocik besar-besar. Pakai seluar pendek, kocik dia terkeluar duit dia semua. Jujur kocik kanan kiri. Orang Islam sembahyang kocik kempet-kempet. Eh tapi ingat janji Allah, orang yang sembahyang ni dia Allah Ta'ala permudahkan urusan rezeki, dia tak akan susah, tak akan sempit. Orang yang sempit hidup dia kerana apa? Kerana dia menyempitkan waktu nak sembahyang. Kenapa rezeki sempit? dia? Menyempitkan waktu. Dia bagi masa panjang, tak sempat untuk sembahyang. Ya? Meninggalkannya tanpa uzur syarat adalah haram. Dia tahu hukumnya. Hukumnya wajib. Tapi dia meninggalkan tanpa sebab. Hukumnya haram. Kalau tuan-tuan hari ini, kita nak pergi Johor, saya tak nak sembahyang zuhur. Haram tak? Saya tak nak sembahyang zuhur Saya nak zuhur nanti asar saya nak buat. Nak pergi Johor. Boleh zuhur. Boleh tinggalkan sembahyang zuhur? Boleh. Jama'ah, jama'ah. Itu jama'. tinggalkanlah tu Saya nak pergi zuhur ni. Hari ni saya tak nak sembahyang zuhur. Eh tak boleh kaping. Eh tidak. Belum ambil cerita. Nak jama'ah. Jadi tepa, itu uzur namanya. Waktu uzur. Saya tak nak sembahyang zuhur ni. Nanti saya tak nak sembahyang asar lah. Saya dah sampai ke Kuala Lumpur. Saya tak nak sembahyang asar. Kenapa tak nak sembahyang? Saya punya suka. Kenapa? <tuk> Saya nak jamakkan. Jamak takdim. Itu salah ke? Itu tak salah. Itu kerana dia kata syarat ada mengatakan itu. Hukum syarat. Huzur syariah, huzur masa. Ha. Mana masa kita bawa ke depan. Jadi ni, kita ni kan hari ni kan ramai yang bermusafir. Ialah musim cuti. Orang cuti sekolah. Nenek-nenek atau atau pun sibuk cuti kan. Nah, ha. tak apa dah. <tuk> Saya yang tak dapat cuti. Astagfirullahaladzim. memang tak dapat cuti baru balik kursus dua hari esok dah kena pergi ke Johor lagi ha, ada lah kan? esok buat nikah dulu nikah esok tak besok ada nikahkan lagi jadi Johor tak pergi daripada ambil watika lagi penting menikahkan ha. jadi ada orang yang jalan-jalan jauh macam mana hari ini adakah kita jalan jauh hari ini kita ke Singapura contohnya lah yang dekat lah kita ke ke mana ke production contohnya lah nak ingin nak berkubang-kubang lama tak nyelam dalam air kan sebelum-sebelum kita diselamkan saya ingin nak menyelam. Jadi Adakah kita ni sembahyang uh, Bila dah sampai ke polizen kita sembahyang Zuhur 4 rokaat Ataupun lepas masuk asar kita asar 4 rokaat Tak kan? Kita akan ambil Kita akan jamakkan rugi tuan Kalau tak dia jamakkan sangat rugi Kita jangan berpegang Aku dah biasa sembahyang zuhur 4 rokaat Aku rasa rugi kalau sembahyang zuhur 2, 2 rokaat dikasarkan Tak, tak rugi, dia ni beruntung Orang yang kasar sembahyang kerana musafir Lagi beruntung itu sebab itu perintah. Itu sebab itu perintah. Jadi yang musafir jauh jangan tak kosar Jangan tak jamak. Rugi. Sama ada nak jamak ta'khir ta atau jamak takdir Itu kalau diuzurkan tak apa. Itu tadi yang cerita. <coughs> kita diuzurkan sembahyang waktu zuhur kerana kita nak sembahyang asar bawa ke dalam asar. Kita tak nak sembahyang asar diuzurkan kerana kita bawa dalam waktu zuhur. Tak apa kerana bermusafir itu. <coughs> Jadi kalau kita nak ambil macam ni. Mungkin dah pernah disebut siapa siapa musafir keluar rumah sebelum masuk waktu. Ni lepas ni nak gimana ni? Nak jemputan hari sini mana ada jemputan. Tak sudah-sudah nak kerja jemputan tak sudah. Ni hari Senin kan. Nak pergi ke Melaka. Contohnya Melaka tak cukup marhalah. Pergi ke Lumpur hari Senin. Selepas ni keluar pukul 12. Pukul 12 dah meninggalkan kampung. Bila kita dalam perjalanan, kita adalah afdal. Jamaknya jamak ta'khir. <tuh> Siapa yang keluar rumah, keluar kampung, belum masuk waktu sembahyang ni yang keluar. Jamak kita adalah jamak ta'khir afdal, afdal. Siapa yang nak buat jamak taqdim? Sekarang baru keluar tiba, -tiba Melaka ada masjid sembahyang di Melaka. Sembahyang di Melaka jamak qasar, zuhur kemudian asar. Itu jamak takdim. Boleh. Memang boleh. Memang patut kita menjamak qasar sebab perjalanan kita jauh dan kita tahu ukuran dia. Boleh tapi afdal jamak akhir. bagi siapa yang keluar kampung meninggalkan rumah sebelum masuk waktu. Okey. Siapa keluar rumah sebelum masuk waktu maghrib dah petang tu. Belum masuk maghrib dia keluar. Maka jamak dia jamak isyak. Siapa dah azan maghrib baru tinggalkan kampung? Jamak dia jamak takdim. Afdal, afdal. Kita bukan nak kata bukan sah tak sah. Bukan boleh tak boleh. Afdal, afdal. Boleh tak boleh. Bila namanya afdal, ganjarannya lebih. Ada rahsia di sebalik afdal. Jadi kita pilih mana? Kita entah masa boleh jamak sudah kan? <laughs> boleh tapi tak apa. Okay. Kemudian itu. Siapa yang bermusafir? sekadar dua marhalah lebih. Tak sampai tiga marhalah. Dia boleh jamak. Memang boleh. Tapi jamak dia hanya jamak tamam. Afdal, afdal. Saya kata dia. Siapa yang bermusafir hanya kadar dua marhalah. Dua marhalah 81 km. Itu pun kira. Ataupun lebih belum sampai tiga marhalah. Satu marhalah Empat puluh kilometer 40 lima Empat puluh kilometer setengah Satu marhalah empat puluh KM setengah Dua marhalah lapan puluh satu KM Tuan rujuk dekat kita tentang marhalah Siapa yang bermusafir Memang dia akan sampai tempat tu Lebih kurang sembilan puluh kilometer Daripada rumah Dah boleh jamak kosar tak? Boleh Tapi dia afdal jamak Tak afdal kosar kalau di kosor, sah tak? Sah. Kosor tetap sah. Tapi dia tak dapat fadilat afdal. lebih baik. Siapa yang bermusafir lebih tiga marhalah? Apa tiga marhalah? 81 km tambah dengan 40.5 km. Cuba tambah. Jadi, 121.5 km. Betul tak? Kan? 121 km setengah. Itu ukuran lebih daripada itu Abdal qasar. Abdal qasar. Ya yes, siapa-siapa yang bermusafir. Tapi saya tak nak, saya tahu saya nak pergi Kuala Lumpur, saya nak pergi nak pergi sepandan Melaka, lebih kurang 85 km. Dah ada tiga marhalah ke? Belum. Dua marhalah 80 km. Apa betul yang kita buat apa? Sembahyang jamak tamam. Kalau nak kasar boleh tak? Boleh. Jadi kita ambil asal musafir ya dengan tujuan baik kita kosong. Jama. Cuma rupanya ada dia punya ukuran. Bukan suka nak sembahyang yang gitu. Tapi kalau buat tak jadi masalah. Cuma kita kata siapa-siapa yang nak afdal. Contoh macam gini lah. Boleh tak sembahyang fardu zuhur seorang-seorang? Boleh belah kan? Eh tak. Belahnya tak adalah. Boleh. Sembahyang zuhur seorang-seorang boleh. Boleh. Siapa kata tak boleh? Sah tak kalau dia sembahyang seorang-seorang? Sah. Tapi berjamaah itu lebih af afdal. Macam itu. Jadi dalam tadi itulah antara jamak dan qasar lebih abal okey siapa yang nak pergi ke Kuala Lumpur dia keluar rumah sebelum zuhur betul dalam perjalanan azan zuhur azan zuhur dia tak niat jamak tak takhir sampai bila sampai lebih kurang 1 minit 1 rakaat lebih kurang 1.5 minit cuba kira kalau empat rakaat Empat, lima, enam minit kan? Okey. Jadi, empat rokaat. Siapa yang niat, ini dalam kitab sebutlah. Siapa yang niat jamak takhir, dia zuhur, dia masuk zuhur. Dia tak niat. Dia niat dah ujung. Ujung tu kadar empat rokaat. Dikirakan satu rokaat, satu poin lima minit. Dah masuk lebih kurang tinggal tiga minit, baru niat. Oh, lupa tadi niat-niat. Lupa nak niat jamak zuhur ke asar. Nanti zuhur itu masih ada waktu, terus cepat buat. Ada lagi tiga minit. Terus sembahyang zuhur. Aku sembahyang zuhur empat rokat. Ataupun aku sembahyang zuhur kosor. Tak apa. Dah tak ada lagi nak niat jamak ke depan. Masa dah pendek. Jadi siapa yang lupa niat, kemudian dia bawa ke masa asar, tadi tak niat pun semasa panjang disuruh dia. Eh? Tak niat. Maka zuhur dia sana bukan zuhur jamak. Itu zuhur kodak. Siap dia. Ya? Jaga-jaga. Suka-suka nak musafir kan. Dah azan zuhur. Dia tak niat pun yang dia nak jamak takhir. Tak niat. Tiba-tiba asar kat sana. Dia pergi sembahyang asar. Dia jamak dengan zuhur. Apa jadi dengan zuhur? Zuhur bukan jamak. Zuhur itu qadak. Jaga-jaga. Kerana jamak takhir kena niat dalam waktu. Zuhur kena niat dalam waktu zuhur. Sampai qadar hujung tu. Afdal dia azan satu jemaah, satu kereta, kita semua tak sembahyang duhur. Jamak tak akhir. Niat tuan, jangan remit. Itu jamak tak akhir. Jamak tak kedim tak apa. Jamak tak kedim niatnya selagi belum beri salam. Aku sembahyang duhur, dua rakaat qasar. Allahu Akbar. Tak niat jamaah pun. Bila nak jamak tau? Fil alami na'in na'kahamidun majid. Dalam hati, lepas ni sembahyang asar. Cukuplah tu. Lepas ni, itu wajib niat dalam waktu pertama tu. Dia paling corot hujung masih uh, belum bagi salam. Tak sama tadi. jangan jamak takhir, jangan suka-suka ni ibas rumbungan, tak niat pun. Sampai kau lupa semua pergi masjid sembahyang jamak. Jamak apa ni? Jamak takhir. Tadi niat tak? Pada tak niat langsung. Sembahyang tu qada. Tak sah di jamak kan. Ya. Yeah. Kalau ada lagi waktu 3 minit, cepat cepat sembahyang zuhur. Walaupun sedang sembahyang azan asar. Semua tu okey sah kerana lupa niat tak apa. Tak dosa pun tak dosa. Sebab kita lupa niat. Kita jaga-jaga. Benda yang kadang-kadang tak perasan kita buat. Ha, ingatkan ya jalan jauh ingatkan keluarga. Ini dah azan zuhur je dah masuk zuhur je. kita cepat-cepat bagi tahu okey kita niat jamak tak takhir. Zuhur ba Jamak tak ada yang tak ada masalah. Jamak tak ada yang tak ada masalah. Ha. Okay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad untuk jemaah untuk musafir di hari Jumaat. Allahumma salli ala Muhammad untuk musafir hari Jumaat perempuan tak masuk menyibuk di rumah masak ya. Ingat lelaki ya, eh? kena keluar kalau dia memang tak nak menunaikan Jumaat. Dia kena keluar sebelum masuk waktu sembahyang subuh, bukan sebelum azan subuh tak. Sebelum masuk waktu dia dah keluar daripada, daripada kawasan kampung dia. Sama ada seberang parit, seberang taman, seberang desa, seberang tembok, seberang alamat. Dia kena keluar. Keluar, dah di keluar itu azan subuh. Maka dia tidak wajib solat Jumaat. Siapa yang keluar subuh Jumaat, dia bermusafir, lelaki perempuan tak ada lelaki. Siapa yang bermusafir di hari Jumaat, dan dia pun tak dapat tahu yang dia boleh sembahyang subuh sembahyang jumaat di mana hukum musafir dia adalah musafir haram. Dia mistis macam Dia tak jumpa, tak tahu. Saya kita begini, sebelah -sebelah. Kat semak, Tak tahu Kamu mana semua tak tahu, kamu mana? Jangan. Jadi keluarnya kena keluar sebelum subuh. Jangan keluar lepas subuh. Tapi kalau kita tahu lepas ni singgah rumah anak di Melaka. Kita semak, tahu nak pergi Kuala Lumpur kan tahu marahlah dia lebih kan. Memang kita tahu itu pun dia yang kata makruh. Tahu tu. Apa ini apa ni? Kita ni sebelum subuh keluar. Singgah rumah anak lah. Di Melaka. Itu pun dia menyebutkan. Bagi lelaki ya. Yang akil balil. Yang perempuan tak ada. Jadi macam mana dengan jamaah? Jadi kalau kita dah keluar sebelum subuh ke lepas subuh, subuh ke tak kira. Yang penting dapat Jumaat tadi tu. Kemudian kita lepas main Jumaat. Sebelum bagi salam. jamaah taklim. Sebelum bagi salam. Ya, semua jemaah ni, semua jemaah. Sebelum bagi salam paling corot dah Kalau tidak boleh usalli fardhu jum'ati raka'at ini majmu'an ilaihi al-ansar. Tak apa. Masa tu boleh. Masa takbir Allah kata hati aku sembahyang jumaat jamak dengan asar tak apa. Dan paling corot nanti tu. Ulah dah bagi salam lupanya. Maka tiada bagi dia jamak. Okey. Nanti dia sembahyang asar sana buat qasar ya, buat dua rakaat. Kita ada pilihan. Jadi boleh tak jamak asar bersama Jumaat? Boleh. Orang perempuan pun ikut suami bermusafir sehingga di masjid luas masjid negara, boleh masuk sembahyang. Niat sembahyang Jumaat tak apa. Jangan niat sembahyang Zuhur. Niat sembahyang Jumaat, Zuhur terangkat. Kita bermakmumkan niat niat apa? Ikut imam perempuan, ikut sembahyang Jumaat. Niat sembahyang Zuhur tapi dua rakaat. Tak dikira tu. Okay? Jadi boleh dia. Tak payah semayang dua lagi. Dah ikut Jumaat. Sebelum bagi salam, tarik niat. Lepas ni sembahyang asar. Itu jam, itu jamak lah tu. Dah cukup memada lah tu. Kerana lepas ni memang kita nak jamak. Eh, tuan kasih Allah tanda itu dalam masalah perjalanan. Eh, kita ni musim-musim cuti. Saya pun cuti. Kita sama-sama memang ya, susah nak jumpa cuti-cuti ni. Nanti akan datang kita tak tahu cuti kita dapat keluar ke atau tak. Ataupun kita dicutikan terus. Kalau tak keluar-keluar. Allah. Jadi Alhamdulillah bagi situ. Ya tadi boleh tak tinggalkan sembahyang? Boleh boleh dengan syer dengan dengan uzur uzur masa kerana saya nak buat ke depan uzur masa saya nak tarik ke belakang ini tak apa tak nak sembahyang saya tak nak sembahyang zuhur pun hari ni tak nak sembahyang kenapa tak nak saya nak sembahyang zuhur jamak takhir tak apa saya kita nak sembahyang asar buat saya tak sembahyang asar hari ini saya tak sembahyang kenapa tak sembahyang saya dah sembahyang asar zuhur tadi tak apa jangan saya tak nak sembahyang zuhur maghrib isyak jamaklah saya jamak sekali jamak hantam itu jamak tak bayar tadi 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 dia mesti ada join dia. Ada laki bini dia. Ada laki bini dia pula. Zuhur dengan asar. Asar dengan zuhur. Jangan dijamakkan subuh dengan zuhur. Tak nak sembahyang subuh. Kita jamak zuhur. Jamak kosar lagi. Lepas sembahyang zuhur dua rakaat, Sembahyang subuh satu rakaat. Ngonjol lah <laughs> Ada juga macam itu. Sanggupnya. Eh? Yang penting sembahyang. Okay. Berdosa kata kafir kalau meninggalkan sembahyang. Hukum dia tahu. Dia tahu tapi dia tak percaya. Dia tahu ni. Hukum sembahyang tak percaya. Maka hukum dia kafirlah ia. Ha. Meninggalkan sembahyang tanpa uzur syarat adalah haram. Tapi kalau ada uzur tak apa. Berdosa besar. Hukum kita. Hukum syarat apa nak meninggalkan sembahyang? Hukum syaratnya iaitu musafir je. Orang sakit boleh boleh tinggalkan sembahyang tak? Tak boleh. Engkau sakit tak boleh diri. Sembahyang kau duduk. Ha. Mana boleh belum boleh ke tahap tinggalkan lagi tuan? Tak boleh. Duduk. Dah tak boleh nak diri dah. Aku sembahyang duduk. Rasa macam penat duduk. Saya lah kerana sakit duduk tak baring. Ada bahagian lagi lagi santai lagi ya. Manja enggak baring. panjang kepala kat sana kan. Ya, nak ada kiblat. Orang kena jauh tu. Kalau dah baring dah tak payah berjamaah lah di rumah aja sembang rumah. Okey. Tak saya tak boleh baring. Dah ya. mengiring dah rasa sakit lah Tak boleh terentang. Ada lagi bila nak ambil sembahyang, uzur apa ni? Uzur syarat ada apa? Nak pergi sembahyang berjamaah contohnya hujan. Contoh uzur sana. Contoh dah uzur syar'i. I. Nak pergi sembahyang berjamaah tentu sakit. Itu uzur syar'i. I. Nak pergi musafir masa kita jamak, jamak. Itu uzur itu uzur masa uzur syar'i. I. Tapi uzur kita dia tak ada perkara yang kata boleh tinggalkan sembahyang kerana uzur. Orang sekarang yang tak sembahyang semua uzur ke apa? Nak tahu kenapa orang sembahyang orang sekarang tinggalkan sembahyang? Kerana dia sibuk dengan dunia. Kalau dia sibuk dengan akhirat, dia akan jaga masa. Allah bagi dia jaga masa. Ramai orang sekarang sibuk kejar bayang. Apa dia bayang? Ulama kata, bayang-bayang itu dunia. Ramai orang sekarang sibuk kejar bayang-bayang. Ulama kata apa? Bayang-bayang itu dunia. Bila nak tercapai kejar bayang-bayang? Dalam dia kejar bayang-bayang, cahaya hilang. Bayang-bayang akan hilang, cahaya lagi dia tak dapat. Kita hari ini bangkit kejar cahaya. Bila kita kejar cahaya, bayang-bayang kejar kita. Jangan takut. InsyaAllah. Jaga je sembahyang. Kita insyaAllah, sampai-sampaikan. Sembahyang ibaratnya nur. Kerja-kerja yang kita buat ni, mudah-mudahan lah, ada nur juga. Kerja itu ibaratnya hari ini, dia tu bayang-bayang. Kita boleh ambil, boleh. Boleh, nak dapat. Dia akan pergi jauh, akan pergi jauh. Kejarlah dia. Kenapa kejadian? Bayang-bayang cahaya kita tinggal kat belakang. Sembah yang tak buat, tak akan dapat lah kebahagiaan. Takkan. Tapi cuba kejar cahaya. Hari ni kita datang majlis ilmu, majlis cahaya. Tonton, bayang-bayang nanti kejar kita. Apa maksud bayang-bayang? Dunia kejar kita. Allah bagi kita mudah hidup, senang dunia. InsyaAllah, kejar bayang-bayang. Itu dunia, cahaya hilang. Kejar cahaya, bayang-bayang datang. Dunia akan datang belum-belum menuju kepada kita. Rezeki Allah susun, saya insya-Allah yakin. Rezeki Allah susun kita. Ya, tapi berapa ramai tuan-tuan hari yang sibuk mengejar bayang-bayang, lupa cahaya. Kan? Hidup ni susah. Walaupun kita kata kerjanya bukan main, bukan main hebat. Overtime, overtime, Sembayang. no time. <laughs> Ini susah. Ya, hidup ni sempit. gaji besar suami isteri, anak satu je. Tapi sembahyang tak buat. Sempit. Allah sempitkan dia. Sesempit dia menyempitkan masa tak sempat sembahyang. Tengok tuan. harus sembahyang. Allah. Kalau mungkin saya pernah sebut tuan-tuan juga. Kan? Sembahyang ni. Jaga baik-baik. Lima kata Nabi SAW. Man hafallah. Siapa yang memelihara ala salawatil khams. Siapa yang jaga sungguh-sungguh ini sembahyang lima. Allah beri kita sungguh-sungguh. Lima Allah beri kita sungguh-sungguh. Mungkin kita pernah jumpa. Kalau kalau bukan Farudin yang cakap, mungkin ustaz lain pernah sebut. kita. Jaga sembahyang lima, Allah bagi lima sungguh-sungguh. Kerana kita sungguh-sungguh jaga lima. Apa dia? Yang pertama. Yarfau anhu doikil aish. Yarfau Allah angkat doik apa sempit aish aish apa? Ya aisha yang hidup Ais itu hidup Allah angkat kesempitan hidup Jangka je hmm. sembahyang Ya Allah angkat kesempit hidup Yakinlah Subhanallah Kembalilah Wa sta'inu <tutup> bi sabri wa sola Yakinlah Cari penyelesaian Dengan sabar dan sembahyang Tinggalkan sembahyang Nak cari penyelesaian Bukan Nanti dekat sana Jalan penyelesaian penyel penyel Salan tungku Jalan-jalan cari penyelesaian Tak nak cari Besok dekat akhirat. Jalan yang jumpa. Jalan penyelesaian. Apa? Apa? Tu? Penyesalan. Yang kedua. Apa dia? <Susur> Yarfa'u anhu azab al-qabar. Sukanya Allah pada hamba yang jaga sembahyang. Jaga waktu ni. Sungguh-sungguh. Allah angkat azab kubur. Sukanya Allah lah. Subhanallah. Tak, orang sekarang tak sampai ke perkara ni? Tak sampai ke perkara ni? Sampai ramai yang tak sembahyang. Ramai tuan. Badan sihat-sihat kuat-kuat tak semayang saya takut nak sini orang rumah masjid Bukan masjid sini. Bukan ni ya? tempat lain. Nukang. Azan hilang. Tuan macam mana? Nukang. Nukang apa surau? Surau nak kerja masuk masjid. Azan hilang. Hilang. Nanti jemaah balik, dia datang kedik kedak kedik kedik. Dia buat apa ni sebenarnya ini ni? Apa yang dia nak ni? Hidup dia cari apa ni? Dia cari zulumat ataupun cari nur cari cahaya ke cari kegelapan. Astagfirullahalazim. Tuan jalan dah bagi tahu kan. Semayang. yang ketiga. Yu'tihillahu kita bahu biyamini. Allah akan beri nota catatan amal dia daripada nota raqib apa? Nota catatan tangan am dengan nota catatan tangan kanan. Semayang. Allah beri nota catatan dengan tangan kanan. Siapa tak nak? Esok kita didatangi bukan kita mendatangi. Guru kita sebut, orang yang dapat nota tangan kanan ni, kita didatangi tu. Bukan kita mendatang. Kita nampak yang nak beri tu, dia akan datang beri kita nota Datang dengan penuh kemuliaan dan kita dimuliakan, diikram, dimuliakan. Nampak nota kita nikmat dah terasa. Bila pegang tak tahu apa nikmat yang kita dapat. Bila baca subhanallah, nikmat yang boleh tak ganda. Itu nota catatan tangan am, tangan kanan. Kalau tangan kiri, kita kena cari. Macam mana dekat sekarang ni? Kita sebagai dapat hmm. apa? Belajar sungguh, sungguh dapat sarjana muda pengajian Islam dan kepujian. Contohlah anak-anak kita dah. Tak? Kita kita datang ambil nota ke? Dot, kita datang ambil sijil ke? Sijil datang jumpa kita. Kita datang, kata, oh buat jatuh salah lagi jalan lagi terpengkang-pengkang salah lagi susah nak naik naik tangga langgar dua mata tangga melompat punya nak begitu baru nak ambil sijil ya. nak ambil ijazah segerung ijazah lah. kita datang penuh pengorbanan daripada mua kena pergi UKM malam cari lagi homestay mana kita siap ya Allah nak ambil sekelong kita itu dunia itu dunia esok nota catatan amal tangan kanan dia datang beri kita tuan-tuan nak pilih mana Jaga je sembahyang, jaga je. Sampaikan pada anak-anak kita, sampaikan kepada sahabat kita, sebab kita semua okey. Sekarang macam nak sampaikan ni orang-orang muda ni, ya Allah. Kilang disuruh, disuruh balik hari Jumaat. Disuruh balik. Out over time. Dia cuba fikir. Tak diberi cuti, tak diberi lepas, marah-marah. Diberi lepas, tak pergi semain Jumaat. Contohlah. Ini bukan, ini ini betul ni. Eh? <laughs> yang ke yang ke empat jaga sembahyang tadi tu muru ala sirat ya kalbark Allah bagi peluang lintas tiang sirat pantas seperti kilat. Yang keempat jaga juga sembahyang. Sampaikan anak-anak Insyaallah Barakah Insyaallah dan yang kelima jaga lima Allah bagi lima kemuliaan. Ya dah jannah biar gairi heisabak Allah masukkan orang-orang ni dalam surga nya Allah dengan tanpa ghairi ghairi apa ghair tak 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 payah hisabin tak payah dihisab tuan-tuan sidin hadirin hadirat kasih oleh Allah taala betapa pentingnya sembahyang satu dengan asbabnya sembahyang wasilah kita dengan Allah Allah angkat kesempitan tak akan sempit dua dengan sembahyang wasilahnya kita dengan Allah Allah angkat azab kubur Dan pengorbanan kita Allah dulu makhluk kemudian yang ketiga dikurniakan oleh Allah nota catatan amal kebajikan kita tangan kanan bukan tangan kiri bukan insyaallah yang keempat bila dapat nota catatan tangan kanan lalu titian sirat pantas macam kilat yang keempat yang kelima sambung bulan depan <Sup> dah <Dans propose> saya <Sup> <Ada yang> sebut <Winter> <Sup Chelsea> yang kelima ya dakhulul jannah bi ghairi hisab masuk syurga nya Allah dengan tanpa dihisab jalannya dah ada dia inilah jalan penyelesaiannya ni nak menyesal ke nak jadi nak selesai kat sana? Nak menye, jalannya punya sekarang. Ni. Semasa hayah di kandung badan, Allah beri kita ruang dan peluang, masa dan kesempatan, sehat dan kuat ni, kejar perkara ni. Insya-Allah. Nah, berikutnya. Siapa yang meninggalkan sembahyang, dia tahu hukum tu berdosa besar, mungkar yang paling buruk. Dia kata mungkar yang tu dosa besar dan mungkar perkara mungkar yaitu perkara yang paling buruk dalam ketaatan, melanggar taat, melanggar perintah Allah paling buruk ialah akan memdas, membinas dan akan membinasakan seseorang yang yang binasa dan akan rugi serugi-ruginya di dunia akhirat. Perkara dia adalah sembahyang. Kemungkaran paling besar meninggalkan sembahyang. Sampai ke sana-sana. Maksiat itu dia. Kemungkaran itu masuklah. Maksiat paling besar meninggalkan sembahyang. Tak ada maksiat lagi paling besar tak ada. Tak ada. Mencuri bukan maksiat paling besar. Bukan, bukan. Meninggalkan zakat bukan maksiat paling besar. Maksiat paling besar tinggalkan semuanya. Di situ ada apa? Termasuk di situ syahadahnya ada, hajinya ada, zakatnya ada. Apa lagi? Puasanya ada. Semua terkumpul kat situ. Meninggalkan semuanya adalah satu maksiat paling besar. Kita lihat di muka surat sebelah. Ya, kita berbaliklah. Kita mudah-mudahan zuriat keturunan kita bukan zuriat yang sibuk-sibuk kejar dunia tinggal akhirat biar dia sibuk-sibuk kejar akhirat dunia datang dekat zuriat kita insyaAllah saya yakin, yakin. saya yakin dengan guru-guru saya saya bukan guru tuan-tuan saya bukan kita cuma buka kitab baca je Allah belum layak lagi ni Okey, bagi orang yang mengingkari tentang wajibnya kalau ada orang yang tak percaya. Aku tak percayalah ni sembahyang wajib. Tak percaya. Pasal. Ini usah. Habiskan masa. Ha, wa, tak percaya wajibnya. Dia anggap sebagai murtad. Ha, muka surat lima. Orang yang tak percaya akan wajibnya sembahyang. Dianggap sebagai murtad. Jika ia sudah tahu tentang wajibnya. Kalau dia tak tahu. Ilmu tak sampai ke perkampungan. Dia duduk di satu kampung. Tak tahu rupanya. Selama dia hidup. Dia hidup dah cantik dah. Pakai bedak, make up, shadow, cili bo. dah cantik. Takkanlah hukum sembahyang tak sampai kampung dia. Selalu keluar pergi bandar, pergi sana-sini. Takkan. Keluar, lawa-lawa. Takkan hukum sembahyang tak sampai. Tentu dah sampai. Kata, saya tak sembahyang kerana tak ada siapa pun yang menerangkan saya tentang hukum sembahyang. Ah, tak mengusahabah. Bukan main. Dah modern dah pakai. Kalau dia keluar pergi bandar, masih pakai cawat, pakai kotang. Ha, itu mungkin kita kata, ah, ni agama belum sampai ni. Itu mungkin. Telah ajak jalan kau sampai bandar. Masih pakai cawat. Itu mungkin agama belum sampai. Tapi dah cantik dah. Takkanlah. Minyak wangi, macam-macam minyak wangi. Ketiak kanan wangi lain. Ketiak kiri wangi lain. <laughs> Astagfirullahalazim. Takkan hukum sembahyang tak sampai. Takkan dia tak tahu sembahyang tu wajib. Dah moden, boleh pergi ke kedai, boleh beli spray. Rambut depan warna kelabu, rambut belakang warna jingga, rambut kiri warna pink. Boleh pergi ke kedai, takkan kau sembahyang tak tahu kan. Takkan dia tak pernah dengar. Rambut bertocang, rambut berwarna, berwarna-warna, keluar ke namanya aminah kesian. Takkan dia tak tahu pakai tudung tu wajib, contohlah itu pada, pada masalah. Masalah, masalah aurah ya. Eh. Okay. Serta sudah baling lagi berakal orang ini maka wajib bagi kepala negara iaitu Sultan atau wakilnya membunuhnya dengan dipenggal lehernya dengan pedang hukum dia adalah hukum bunuh bagi orang Islam yang tak percaya hukum sembahyang hukumnya dia dah tahu hukumnya wajib tapi meninggalkan kalau ini dibuat saya tak tahu berapa ramai yang kena potong hukum gantung bukan hukum yang dianjurkan dalam Islam. Hukum dia potong saja. Dipancung. Ikut kitab kita lah. Hukum bunuh namanya. Bukan hukum digantung. Bukan hukum dikaren. Bukan hukum di apa lagi. Di lambung. Naik kapal terbang. Lambung apa. Kota sembayang ya. Ini hukum bunuh. Lambung. Yang hukum tu dosa. Bukan. Hukum dia dipancung. Yang memancung tu dapat pahala. Kerana hukum dijalankan. Kat sini lah. Kalau kita berbalik kepada hukum syariat. Tentang orang meninggalkan sembayang. Sedangkan dia tahu hukumnya wajib. Dia tak percaya. Sekarang tak ada dah Orang Islam yang ada kat kembar kita ni Semua insyaAllah lah Semua orang Islam yang jaga sembahyang okay. Amin ya mudah-mudahan Bila ramai yang tak sembahyang Maka siaplah kita Musibah Balak Wabak Fitnah Kita sama-sama tadah ni Bila orang tak jaga sembahyang Semakin ramai tak jaga sembahyang Kita jaga Balak Wabak Musibah Fitnah pada umat Islam ni Jaga-jaga kan kita tak ada tangan dia. Bukan tak ada doa. Tak ada terima benda tu. Jaga. Kenapa? Ramai sangat yang tarik musibah Allah. Berbanding yang tarik rahmat kasih sayang Allah. Okey. Tetapi kalau ia meninggalkan sembahyang yang kedua. Tadi atas tu, kalau kita berjalan dalam buat syariah, dalam hukum syarat. Atas tadi kenapa pula dia dihukum pancung? Kerana dia tak per, dia tahu, dia tak percaya. Dia tahu hukum tu. Dia tahu wajib. Tapi dia, dia dah sampai. Dia tak percaya. Dia tak nak buat, tak nak buat. Tetapi kalau yang ini, kalau ia meninggalkan sembahyang kerana enggan sahaja, kenapa tak sembahyang? Aku tak nak. Yang ini kerana malas. Kenapa tak sembahyang? Malas. Enggak tahu tak ukur sembahyang wajib? Tahu. Kenapa tak sembahyang? Malas. Tahu tak ukur sembahyang wajib? Tahu. Tahu tak ukur sembahyang wajib? Tahu. Tahu kata wajib. Tapi kenapa tak sembahyang? Aku tak percaya pun wajib. Inilah <laughs> yang Aku ah, tak percaya. Ini hukum satu. Tetapi kalau ia meninggalkan sembahyang kerana enggan sahaja, yang ini malas misalnya, maka diberinya tempoh tiga hari untuk bertaubat. Jangan terus tangkap, potong je jangan. Dua lagi tiga hari dinasihatkan, dimotivasi dulu. Dan jangan dirikan solat. Suruh dia dirikan solat. Kalau dalam tempoh tiga hari, dia tak nak juga sembahyang. Barulah jatuh hukum. Waka tengok, wajib membunuhnya dengan hukum had, yaitu had, hukum hudud. Tetapi mayatnya wajib dimandikan, dikapankan, disembayangkan dan dikebumikan. Yang atas tadi tidak wajib macam kita dulu belajar dalam kitab hidayah itu sibian. Kan? Tak wajib dikebumikan di perkuburan Islam. Tak. Yang pertama, ha? tidak wajib disembayangkan. Tak wajib. Tak wajib dimandikan. Tidak. Kerana dia tak percaya hukum wajib sembayang. Dia tak percaya. Kan berbeza. Tapi kalau dia percaya, dia malas. Dia percaya. Dia alasan dia. Malas ke tak sempat ke dan sebagainya. Orang ini dipanggil, diberi motivasi, dinasihatkan. Tiga hari dia tak nak juga, baru ambil tindakan, dihukum bunuh. Dan hukuman pancung itu kemudian dilaksanakan empat perkara macam orang Islam yang lain. Jadi hadis tentang orang yang tinggalkan sembahyang, kita ambil satu nanti kita masuk lagi situ. Apa apa, had, apa hadis tentang orang yang tinggalkan sembahyang? Disebut di sini, iaitu Al-Ahdul Ladi bainana wa bainahumus salatu fa man tarakaha faqad kafara itu hadis tentang nak cari jawapan hukum orang yang tak nak sembahyang okey al ahdul ladzi bainana wa bainahumus salatu fa man tarakaha faqad kafara faqad kafar disebut janji setia antara kita dengan mereka yang sembahyang janji setia antara kita dengan mereka dengan Islam dengan jalan kita dan Islam adalah sembahyang setia kita kepada Allah sembahyang tak tinggal barang siapa meninggalkan sembahyang maka kafirlah ia ulama kata satu jadi kufur kafir kerana tak percaya hukum dia tak sembahyang dua dia percaya hukum tapi dia tak nak hukumnya berbeza tak hukum dia hukumnya sama dipancung tetapi pelaksanaannya tak sama jadi yang kedua, man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihara. Lagi terang-terang ni, man taraka shalata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka dia telah kafir terang-terangan kafirnya. Siapa ke orang yang kafir? Orang yang tak sembahyang. Apa beza orang Islam kalau dia tak sembahyang? Tanya orang kafir. Engkau tidur tak? Eh, tidur. Sama engkau dengan aku. Bangun tidur mandi. Mandi. Sama dengan aku mandi Bangun tidur makan Makan Sama dengan aku makan Engkau berkeluarga Suami isteri Sama Sama dengan aku Engkau sembahyang tak? Tak sembahyang Ya eh, sama Macam mana? Takkanlah semua sama Jadi kita Maka samalah dengan orang kafir Maka dia telah kafir Terang-terangan Subhanallah Jadi Alhamdulillah Ya setakat ni kita ambil situ dulu lah Walaupun ada lagi sedikit tu Sebab bawah tu ada kisah tu Kisah Fir'aun Qarun Haman Ubay bin Khalaf Kita sambung Akan datang Eh, ya, jadi ini hadis. Bukan kita nak kita nak belajar apa ya. Kita sekadar tahu lah. Kalau tak sembahyang, ini rupanya hukumnya. Tak sembahyang hukum. Kenapa dia hukum begitu? Dalil kata begitu hadis ada menyebutkan. Jadi nanti apa yang kita cakap bukanlah cakap-cakap yang kosong. Ada pegangan untuk kita. Dan kalau ada orang-orang yang bertanya contohnya. Mudah-mudahan sedikit sebanyak ilmu yang kita dapat hari ini. Satu baris, dua baris lebih kurang. Mudah-mudahan ada manfaat Untuk saya, ada manfaat untuk kita semua. Mudah-mudahan. Barakah kita duduk dalam majlis ilmu insyaAllah pengampunan Allah Taala turun mencurah-curah. Sebab apa disebutkan dalam hadis? Satu apa? Duduk aja majlis ilmu, satu rahmat kasih sayang Allah, dua apa? Mangfirah pengampunan Allah yang lepas. Tiga apa? Keberkatan, barakahnya duduk itu dan yang keempat, insyaAllah kita dapat maradah Allah, dapat ridahnya Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah. Na'uzubillahis sami'il alimi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was salatu ala asyrafil mursalin wa ala alihi was sahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana <tip> min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana adzalna anfusana وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أقول قولي هذا ونستغفر الله العظيم لي ولكم التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah. Terima kasih.